Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, salam sejahtera semua. Okey, untuk video pada kali ini saya nak ajak anda semua peminat-peminat ataupun pencinta-pencinta sukan hoki di Malaysia ni untuk melihat bersama-sama Liga Hoki Malaysia 2021 yang akan bermula pada 11 Mac hingga 3 April 2021. Okey, so ada beberapa cara. Yang pertama, kalau anda nak tengok info, anda boleh layari laman web yang saya sudah sediakan dekat description video saya ni. Yang kedua, kalau anda semua nak tengok perlawanan-perlawanan yang disediakan secara langsung, terutamanya di Padang 1, so anda boleh layari laman web RTM Click, dan anda boleh cari TV Sukan iaitu channel 111 untuk menyaksikan semua perlawanan secara langsung, terutamanya di Padang 1. So, ada juga perlawanan ulangan yang disediakan di RTM Sukan tersebut. Okey, yang ketiga, anda semua boleh join watch party bersama saya dan rakan-rakan yang lain. Kita tengok hoki sama-sama. Kita tengok secara langsung tu sama-sama dekat dalam channel Discord. Okey, so channel Discord pun ada link dekat description yang disediakan. Alright, selamat menonton. Saya doakan semoga Liga Hoki Malaysia 2021 ini berjalan dengan lancar walaupun dalam pandemik COVID-19. Semoga berjaya buat semua pasukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Bye-bye.